สวัสดีค่ะฮารินิสจะบอกซากุซันตันอุบิเกลเดอุงูอัลาไต Jom kita buat sama-sama. Okey, mula-mula kita cuci sagu. Masukkan satu cawan sagu. Kita cuci. Okey, dah siap cuci. Kita toskan. Nah, saya cuci di bawah air pek ya. Okey, didihkan air. Masukkan 4 cawan air. 4 cawan ya. Didihkan. Okey, air dah mendidih. Kita rebus ubi ungu. Ubi ungu ni hampir 450 gram ya. Nah, saya dah potong dadu. Nah, kita rebus sehingga lembut. Okey, kita tengok. Okey, dah lembut. Okey, dah lembut, kita masuk sagu. Ha, sagu tu jangan bagi berketul ya. Ha, sagu jangan bagi berketul, kita relai-relai sikit. Kita pisahkan ya, jangan bagi berketul. Kemudian kita kacau. Kita masak sehingga sagu jernih. Kita masukkan daun pandan. Okey, sagu dah jernih. Sagu dah jernih, kita tutup api. Kita tutup periuk. Kita biarkan selama 10 minit. Okey, selepas 10 minit. Okey, kita masukkan gula. Saya masuk 3/4 cawan. Kalau tak suka manis boleh kurangkan, atau suka lebih manis boleh lebihkanlah. Kita masak semula ya. Masak api sederhana. Nah, kita tak masuk gula tadi sebab kita nak bagi sagu tu cepat kembang. Kalau sagu belum kembang, kita masuk gula dia lambat kembang. Kita masak sampai mendidih. Okey, dah mendidih. Dah mendidih, meletup-letup tu. Kita tutup api. Kita tutup semula. Okey, kita masak kuah santan. Masukkan santan. Santan perahan sendiri ya. 500 ml. Santan perahan sendiri, tidak terlalu pekat dan tidak terlalu cair lah. Masukkan 2 sudu teh tepung gandum. Masuk garam 2 sudu teh. Kita kacau sehingga tepung larut. Ha, jangan buka api dulu ya. Ha, kita kacau dulu sampai tepung larut. Okey, tepung dah larut. Kita buka api. Ha, kita buka api perlahan ya. Okey, masukkan daun pandan. Ha, kita masak api perlahan sehingga hampir mendidih. Ha, jangan bagi terlalu mendidih lah. Ha, kalau terlalu mendidih, dia akan pecah minyak, tak sedap. Dah mendidih tepi-tepi periuk, kita tutup api. Kita buangkan daun pandan. Okey, kita hidangkan. Masukkan sagu. Santan. Okey, kita rasa. Sedap. Okey, dah siap. Selamat mencuba. Sehingga berjumpa lagi di video yang akan datang.
Terima kasih. ขอบคุณค่ะ